diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Manaratul Baydha. Manaratul Baydha itu dekat mana? Dekat Syam, dekat Syria. Ada satu menara putih di situ. Diturunkan dari di sana untuk apa? Hakaman mughsyatan. Paham dong? Taib. Inna ma'ad dajjal idza kharaja. Dajjal ini kalau keluar kata baginda Rasulullah akan bersama dengannya ma'an wa naran. Air dan juga api. Suara siapa itu? Dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, bagaimana satu hari nanti kalau diturunkan atau Isa putra Maryam turun. Yani bermakna turun di sini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada langit ke atas muka bumi. Suara siapa itu? Hah? Baik. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Manaratul Baydha. Manaratul Baydha itu dekat mana? Dekat Syam, dekat Syria. Ada satu menara putih di situ. Diturunkan dari di sana untuk apa? Hakaman mughsyatan. Hakaman mughsyatan untuk menjadi hakim. Mughsyatan yang adil. Pada saat Nabi Isa turun adalah untuk menegakkan keadilan, untuk membunuh kepada babi, untuk meletakkan jizyah kepada mereka yang enggan untuk beriman, untuk menghancurkan salib. Tujuan itu adalah untuk menjawab tuhmahan yang dilemparkan oleh pengikut Nabi Isa kepada Nabi Isa yang tuhmahan itu palsu, seperti menghalalkan babi, seperti mengatakan Nabi Isa disalib. Apa yang dituhmahkan kepada Nabi Isa akan dijawab sendiri oleh Nabi Isa nanti bila diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas muka bumi. Kemudian wa imamukum minkum, dan imam yang mengimamkan salat walaupun Nabi Isa turun itu adalah seseorang daripada kamu. Yani ketika dia sampai di Masjidil Haram dan ingin melakukan salat berjamaah, dipersilahkan Nabi Isa untuk menjadi imam. Justru Nabi Isa mempersilahkan salah seorang daripada umat Nabi Muhammad SAW untuk menjadi imam. Walaupun Nabi Isa lebih mulia karena beliau adalah Nabi dan Rasul, dan tidak ada sesiapa yang lebih mulia daripada kedudukan Nabi dan Rasul. Tetapi di sini imamatul mafdhul, yang menjadi imam tidak lebih mulia daripada yang menjadi makmum. Tujuannya adalah untuk menunjukkan bahwasanya Nabi Isa ketika turun tidak membawa syariat yang diutus oleh Allah pada ketika beliau diutus oleh Allah sebelum baginda Rasulullah. Tetapi datang adalah untuk menegakkan syariatnya Nabi Muhammad SAW. Buktinya beliau menjadi makmum dan bukan menjadi imam. Yang menjadi imam siapa? Umatnya Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian Nabi Isa salat menjadi makmum. Makmum kena ikut salatnya imam. Imam salat mengikut syariat Nabi Muhammad. Nabi Isa pun juga ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Dikatakan Nabi Isa yang akan membunuh kepada Dajjal. Nabi Isa yang akan berdoa dengan doanya dibentras atau dibunuh oleh Allah Subhanahu wa taala Ya'juj dan Ma'juj. Panjang itu bahagian daripada yang akan berlaku di akhir zaman, dan ini semua bahagian daripada al-iman bil ghaib, yakni beriman kepada apa yang Nabi sampaikan yang akan berlaku di akhir zaman. Kata baginda Rasulullah SAW, saat Nabi Isa mentadbir bumi di akhir zaman nanti, akan harta ini akan menjadi melimpah ruah. Yani harta ini melimpah ruah sehingga tak ada orang miskin pun. Di samping tak ada orang miskin pun, tak ada orang, kalaupun ada yang miskin, orang yang miskin pun punya sifat qanaah, tak perlu duit. Daripada tentramnya zaman pada ketika itu, bukan hanya manusia yang hidup tentram, tetapi manusia boleh tentram dengan binatang, dan binatang boleh tentram dengan binatang yang lain.
Hingga diriwayatkan bahwasanya serigala itu akan menjaga kambing. Harimau akan menjaga lembu, bukan makan lembu. Lembu itu dijaga oleh harimau. Budak-budak boleh main dengan ular, yakni tak digigit pun dengan ular. Apa sebabnya? Masing-masing dapat punya peruntukan. Harimaunya dengan dia punya makanannya semua dapat. Sampai digambarkan demikian oleh Nabi SAW betapa tentramnya zaman pada ketika itu sehingga binatang pun hidup tentram. Paham dong? Ini semua bila sudah berlaku dengan fitnahnya Dajjal, dengan Ya'juj dan Ma'juj. Setelah itu barulah Nabi Isa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan disolatkan lalu dikebumikan. Riwayat mengatakan kalau Nabi Isa ketika turun ke atas muka bumi akan berada di atas muka bumi ini selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Selama 40 tahun itu macam-macam berlaku. Ya'juj dan Ma'juj, Dajjal dan fitnah-fitnah yang besar di akhir zaman. Bila Nabi Isa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu akan dihantarkan angin daripada Syam yang mengambil nyawa semua orang-orang yang beriman. Sehingga dinyatakan tidak berlaku hari kiamat, melainkan tidak ada di atas muka bumi ini yang menyebut Allah, Allah. La taqumus sa'ah, tidak berlaku hari kiamat, melainkan di atas muka bumi ini tak ada lagi yang menyebut Allah, Allah. Faham dong? Dan ini juga hadis yang menguatkan tentang zikir Allah, Allah. Faham dong? Fil hadis tidak akan berlaku hari kiamat sehingga di atas muka bumi tak ada orang yang menyebut nama Allah, Allah. Nah, Hada berkenaan dengan Nabi Isa alaihissalam ketika turun di atas muka bumi. Nah, kemudian hadis yang kedua ada diceritakan tentang Dajjal, riwayat menyatakan kalau Dajjal turun terlebih dahulu, lalu kemudian Nabi Isa turun. Dajjal, sebagaimana saya jelaskan sebelum ini, kalimat Dajjal diambil daripada kata Dajjal atau yang artinya tipu atau dusta, dan tidak diberi mana Dajjal kecuali ajarannya dusta, apa-apa yang ditunjukkan daripada keajaiban semuanya dusta. Dan tiada kebenaran sama sekali yang dibawa oleh Dajjal walaupun dilihat ianya penuh dengan keajaiban. Ya, Dajjal ada perbezaan ulama, adakah dia manusia atau bukan. Ia sebagian mengatakan ia adalah bahagian daripada keturunan Nabi Adam alaihissalam, yang bermakna dari kalangan manusia juga. Mereka yang mengatakan kalau Dajjal bahagian daripada manusia karena sifat-sifat kemanusiaannya ada. Ya, ini badannya badan manusia, hanya matanya adalah buta satu. Bukan satu mata diletakkan tengah itu, bukan ya. Macam bukan sebagian. Matanya ada dua, hanya satu saja tertutup, tidak dapat melihat, dan tertulis pada dahinya kaf, alif, fa, ra, kafir. Akan dilihat oleh orang-orang yang beriman sahaja. Fil hadis Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali memperingatkan kepada kaumnya tentang dahsyatnya fitnah ad-Dajjal. Termasuk yang memberikan peringatan adalah Nabi Muhammad SAW. Beliau memberikan kepada kita petuah untuk berlindung daripada fitnahnya ad-Dajjal, yaitu membaca surat Al-Kahfi 10 ayat yang pertama atau 10 ayat yang terakhir, dijadikan kebiasaan untuk dibaca agar supaya terpelihara daripada fitnahnya ad-Dajjal. Fitnahnya ad-Dajjal ini tiada sesiapa yang dapat membayangkan hakikatnya, tetapi tidak ada satu tempat di atas muka bumi ini melainkan akan disinggahi dan dihampiri oleh ad-Dajjal. Dan tiada sesiapa yang mudah untuk terselamat tidak berjumpa dengan ad-Dajjal. Sehingga kata baginda Rasulullah SAW, Dajjal ini diberikan oleh Allah fitnah yang namanya itu istidraj. Istidraj satu perkara luar biasa
diberikan oleh Allah kepada seseorang agar supaya orang itu makin degil kepada Allah untuk diazab dengan azab yang makin dahsyat dan makin teruk. Dajjal salah satu daripada mereka yang diberi istidraj. Jadi dia boleh menghidupkan orang mati, boleh walaupun menghidupkan orang mati di sini bukan orang mati boleh hidup, karena itu hak mutlaknya Allah. Tapi jin menyerupai seseorang yang dia pura-pura mati dan dia bangkitkan atau bangkit untuk menjadi fitnah kepada orang-orang beriman. Kata baginda Rasulullah ketika ditanya, "Ya Rasulullah, kalau saya hidup di zamannya Dajjal, lalu saya pura-pura ikut dengan Dajjal untuk dapatkan makanan dari Dajjal," bermakna waktu itu yang kontrol bumi sebelum turunnya Nabi Isa, Dajjal. Dia kontrol everything. Oleh sebab itu baginda Rasulullah menyuruh untuk menjauh pergi ke bahagian untuk mengucilkan diri ke padang pasir supaya mengelak daripada terserempak dengan Dajjal. Makanya Dajjal digelari dengan Al-Masih. Al-Masih maksudnya alladhi masahal arda, maksud yakni akan berkeliling ke semua kawasan di atas muka bumi ini, sehingga tak ada sesiapa yang berada di atas muka bumi melainkan dengan mudahnya Dajjal untuk berjumpa dengannya. Oleh sebab itu baginda memberikan beberapa petuah untuk berlindung daripada fitnahnya Dajjal sebagaimana saya sebutkan sebentar tadi. Kata sahabat, kalau saya berpura-pura, yakni kalau terserempak, kalau dah tak boleh kemana-mana, jumpa juga dengan Dajjal. Dajjal punya keluar biasaan, boleh hukum orang, boleh pancung orang, boleh segala-galanya. Dan ada tentera-tenteranya Dajjal juga yang ganas-ganas. Katanya, "Ya Rasulullah, bolehkah aku berpura-pura?" Kata baginda Rasulullah, "La, jangan. Cukup bagi kamu apa yang kamu boleh makan daripada tumbuh-tumbuhan yang ditumbuhkan oleh Allah daripada bumi. Makan itu lebih baik daripada menjumpai Dajjal, berpura-pura untuk mendapatkan makan daripada Dajjal. Karena tak sedikit daripada mereka yang berpura-pura hanyut juga masuk dalam fitnahnya Ad-Dajjal." Faham dong? Taib. Inna ma'ad Dajjal idza kharaja. Dajjal ini kalau keluar, kata baginda Rasulullah, akan bersama dengannya ma'an wa naran, air dan juga api. Daripada air yang dimiliki oleh Ad-Dajjal itu adalah api, dan api yang ada pada Dajjal adalah air. Artinya Dajjal mempunyai hal-hal yang luar biasa sebagaimana saya katakan tadi. Imma yakun istidraj, atau ianya adalah sihir untuk mengelabuhi mata orang, sehingga orang yang kehausan, Dajjal ada air. Orang yang enggan untuk beriman kepada Dajjal, Dajjal punya api. Yakni Dajjal ini boleh menjanjikan kepada yang beriman kepadanya untuk diberikan air dan kenikmatan. Yang tak beriman kepada Dajjal disediakan api untuk diazab oleh Dajjal. Dan macam Tuhan dah. Dan mendakwa dirinya sebagai Tuhan. Ada kong kali kong dengan iblis. Katanya, "Aku jadi Tuhan, kau kasih kerja orang supaya sembah aku." Wahakadha, yang fitnah yang besar akan berlaku kepada Ad-Dajjal dan kepada umat manusia pada ketika itu. Paham dong? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ammal ladzi yara an-nasu annahuma," orang yang tengok pada apa yang dimiliki oleh Dajjal itu air, itu adalah api, kata Nabi, yang membakar. Yang dilihat padanya air, api itu adalah air yang sejuk, kata Nabi. Maksudnya untuk tidak tertipu dengan apa yang dipromot oleh Ad-Dajjal. Tapi ini memerlukan kepada kekuatan iman, bukan sembarangan. Dalam fitnah ini jangan cuba-cuba. Artinya jangan aku kuat. Siapa tak tahu dengan Dajjal? Tahukah di zaman Bani Israel ketika Nabi Isa itu pergi ke mana berjumpa dengan Allah selama 40 hari. 40 hari Bani Israel ditinggalkan oleh Nabi Isa. Masa itu dah bertukar sembah kepada berhala. Sembah kepada itu lembu buatan yang dibuat oleh Samiri. Fitnah.
Itu Bani Israel masa sembah lembu buatan, itu baru melihat keajaiban demi keajaiban, lautan terbelah, ya kan, ditenggelamkan Firaun oleh Allah Subhanahu wa taala, diturunkan al-manna was-salwa dalam perjalanannya. Berapa keajaiban yang dilihat oleh Bani Israel pada waktu itu? Luar biasa. 40 hari, belum habis 40 hari, dah sembah lembu. Jangan sekali-kali beri garansi kepada diri sendiri selamat daripada fitnah. Tapi pastikan diri sendiri mengelak dan menghindarkan diri daripada fitnah. Hakadha al-fitnatu na'imatun la'anallahu man ayqadhaha. Fitnah itu tidur. Allah melaknat kepada orang yang dia membangunkan fitnah tersebut. Hadha fitnahnya ad-dajjal. Naam. Kalau ad-dajjal punya menggunakan ilmu sihir atau istidraj yang menjadi umpan kepada Dajjal untuk menipu kepada umat manusia pada ketika itu. Hada berkenaan dengan Ad-Dajjal. Walihada dianjurkan oleh Nabi SAW kita berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Dajjal hatta setiap hari dengan membaca 10 ayat surat Al-Kahfi tadi dan juga doa selepas tasyahud akhir, ya kan, berlindung kepada Allah daripada fitnahnya Masih min al-maghrib wal-atham, Allah min adab al-qabr min fitnatil mahya wal mamat min syarri fitnatil masih ad-dajjal wa min al-maghrib wal-atham Allah maghfir lima qaddamtu ma akhartu ma asrartu ma alantu ma asraftu bihi wa ma anta alamu bihi minni. Nah, diamalkan ya, diamalkan supaya ada perlindungan kita daripada Allah Subhanahu wa taala, dilindungi oleh Allah daripada fitnahnya ad-dajjal. Nah.